Okay, alhamdulillah kita dah sampai. Kita dah masuk jalan off-road. Okay. Cuaca nampak macam redup. Tapi insyaAllah kami dah standby dah kuku kerup macam tu. Tapi jangan lah. Kerup dia jangan. Okay, kita dah sampai ke pintu masuk Semungkis Survival Campsite. Yeay, dah sampai.
Selamat pagi. Selamat pagi. Hari ini nak serapan ni, nak tengah nak serapan apa ni? Among Us. Among Us. Taklah, kita buat air Milo, letak marshmallow. Kali sekejap. Nanti baru kita masak burger. Burger. Fire. Happy birthday to you. Barbecuing and masak. Yay! Dogging. Yay! Moo! Yay! Urut-urut-urut. Bismillah. Kita pensil dia selama 3 minit setiap side. Wow. Lama lebih ya, pon-pon dan pon-pon. Kenapa? Habis kena cocok dari sini.